Hai semua, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi di Ayung's Kitchen. Jangan lupa subscribe, like dan share ya. Untuk resepi minggu ini, Ayung nak sharekan cara-cara menyediakan daging goreng ringkas bersama kapsikum dan ubi kentang yang begitu mudah untuk menyediakannya dan amat menyelerakan sekali. Ya, amat sedap dimakan panas-panas bersama dengan nasi, bubur maupun dicecah dengan roti. Jom kita mula buat. Bahan-bahan yang diperlukan: 1 mangkuk daging. Di sini Ayung gunakan daging batang pinang yang telah Ayung hiris nipis-nipis. 2 biji kentang Ayung potong kecil. 2 batang seleri. 1 biji lada benggala merah, ini kapsikum. 6 ulas bawang putih. Di sini Ayung gunakan 6 ulas sebab saiznya yang kecil. 1 biji bawang besar. Sedikit perahan air limau nipis. 1 sudu besar serbuk cili. Lebih kurang 3 sudu besar sos tiram. Sedikit gula perang. Sedikit garam dan sedikit serbuk perasa. 2 sudu besar kecap soya. 1 sudu kecil tepung jagung dan sedikit lada sulah. Bawang besar Ayung hiris nipis. Separuh Ayung gunakan untuk menumis dan separuh lagi diletak di air masakan. Bawang putih juga Ayung hiris nipis. Seleri dihiris nipis. Lada benggala Ayung hiris nipis. Mula-mula kita tumis separuh bawang besar dan bawang putih dengan sedikit minyak hingga naik bau. Apabila naik bau, kita boleh masukkan daging. Kita gaul rata. Kemudian kita boleh masukkan ubi kentang. Kita tutup supaya daging dan ubi kentang cepat empuk. Apabila sudah empuk, kita boleh masukkan serbuk cili, sos tiram,
dan kicap soya. Gaul rata. Kemudian kita boleh tambah sedikit air. Kemudian masukkan tepung jagung yang telah kita kacau dengan sedikit air untuk melekatkan kuah. Perasakan dengan gula, garam, serbuk perasa, mengikut cita rasa masing-masing. Dan seperti biasa, ayang suka gunakan sedikit perahan air limau nipis untuk memberikan keseimbangan rasa pada masakan kita. Akhir sekali kita boleh masukkan sayur-sayuran, seleri, lada benggala, dan masukkan juga baki bawang besar tadi. Gaul rata dan kita masak seketika saja untuk memastikan kesegaran sayur-sayuran. Dan boleh tambah sedikit serbuk lada sula. Gaul rata. Alhamdulillah, siap dah untuk dihidangkan. Amat sedap dimakan bersama dengan nasi, bubur maupun roti. Terima kasih kerana sudah menonton dan sehingga bertemu di video akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.